Oh, bismillahirrahmanirrahim. Oke, ada. Wih, boleh tahan. Wih, lampam. Saiz. Elok saiz. Oh, alhamdulillah. Strike, geng. Kamu dulu. Rasanya. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar semua? Semoga anda diberikan kesihatan yang bagus, dikurniakan rezeki yang melempah ruah, insyaAllah. Alhamdulillah, berjumpa lagi kita di dalam episod kali ni. Okey, episod kali ni saya turun dah petang, dah lewat petang dah, pukul 5 lebih dah. Jadi ada masa sikit tu turun juga ke sungai untuk mencari rezeki, alhamdulillah. Okey, episod kali ni saya nak pergi menuntang, lepas tu balik nak casting sebaro kalau ada sebaronya. Ayu pun cantik, jernih, surut, apa lagi? Tak perlu cerita banyak lagi, tanpa berlabun panjang lebar lagi, mau kita tengok ikan apakah yang akan naik dalam episod kali ni. Okey, geng, stay tune. Teruskan menonton. Mohon kita. Pasal-pasal umpan dulu eh. Okey, ada bawa pancing casting hari ni. Sambil-sambil menuntang tu tengoklah. Nak casting rasanya. Kalau done lah. Okey, hari ni saya turun petang. Okey, geng. Teruskan menonton. Okey, geng. Umpan pun dah siap pasang semua eh. Jom kita mudik ke hulu untuk menghanyutkan tuntang ni. Alright, geng. Stay tune. Mohon kita. Okey, geng, kita start daripada sini lah. Okey. Right, kita mula daripada sini, Kampung Jawang. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, tujuh eh, lima usus ayam, dua roti, tiga, empat, lima. 2, 3, 4. Sangkut pula. Dua, tiga, empat. Empat, lima. Okey, dua roti eh. Okey, geng. Semua kita ngekor je lah. Saya nak tunggu belah sana. Ayuh laju. Pelampung masih ada lagi kat belakang. Kita tunggu kat sini lah. Semua pelampung dah lepas ke? Dah 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, semua pelampung dah ada eh. Kita ikut je lah. Itu dia, geng. Okey, geng, teruskan menonton. Tengok, masih belum ada lagi apa tu, tertongging-tonggingnya. Okey, kita follow je lah, ikut je lah. Okey, teruskan menonton. Okey, yang tu ada, ada makan-makan tu. Alright. Okey, pelampung ni tadi dah kena eh. Ke dia tengah makan berbuk-buk lagi. Tadi dia terangkat-terangkat tadi. Tak apalah, kot dia tengah makan tu kita biar dulu. Ha, tu dia. Ada tu ada. Okey, kita biar dulu. Okey, yuk. Kita ambil pelampung yang pertama ni dulu. Ha, tu ada ada. Ada ikan eh. Tak tahulah berapa ekor, besar ke kecil, entah. Kita angkat dulu baru kita tahu. Okey, tapi nampak putih-putih dah layu. Ui, ui, boleh tahan, lari lagi tu. Mana lari? Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ui, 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 berapa ekor ni? Ui,
Uish, kena belakang sekali. Dua ekor eh. Dua ekor lampam saiz biasa je. Alhamdulillah. Ada yang kena belakang pun ada kena. Alhamdulillah. Lampung yang pertama eh. Dua ekor lampam. Okey. Sampai ke belakang kena. Saiz biasa ni. Alhamdulillah. Pelampung yang pertama, jom kita pergi angkat pelampung yang belakang tu dah ada ikan. Kita ambil yang ni dulu lah, yang dekat ni dulu lah. Okey. Lepas tu baru kita ambil yang belakang. Haa, pelampung ni dah berlanggur pulak. Jangan belik-belik sudah. Dua pelampung ni. Pelampung empal roti dengan empal nusu ayam. Ui, botol pelampung belakang tu. Ada, ada, ada. Padu tu. Ada ikan nampak kaya. Okey, kita ambil pelampung yang dua ni. Sudah bertembung dia mah. Okey. Itu dia. Kita ambil dulu yang bertembung ni. Sudah belaga lah. Oh, kosong tak ada ikan pun. Sudah belaga. Right. Betul apa, pelampung dah belaga lah. Okey, kita ambil yang dekat ni dulu. Uish, yang belakang tu padu. Ada tarik terangkat, terangkat lah. Tak apa, tak apa. Kita ambil yang ni dulu. Yang ni roti ni. Yang roti ni pun tak mengambil ni rupa. Kita ambil je lah. Yang belakang tiga lagi pelampung tu semua ada nampak. Nampak macam semua ada lah. Okey, ini tak mengombin pun pang roti ni ha. Roti pada sikit lagi. Okey. Jom kita pergi angkat yang belakang-belakang. Ada tiga lagi. Tiga-tiga nampak dah ada. Okey. Okey, ini ada eh. Kita ambil dulu. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Okey, okey, ada, ada, ada. Uish, uish, boleh tahan. Uish, oh lampam. Oh, saiz. Elok oh, saiz. Oh, jangan lucut. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Eh, lampam ni saiz okey. Oh, alhamdulillah. Oh, mantap saiz gemuk. Okey. Lagi dua belakang tu pun ada eh. Jom kita pergi ambil. Kita pergi ambil dulu yang belakang tu. Kena start enjin lah. Tak lalu nak ngayuh. Okey geng. Ini satu dekat tengah-tengah tu satu. Oh, ini lepas dah lepas ke tepi ya. Adikan, adikan. Oh, tengok tengok tengok. Hop. Oh, oh, bismillahirrahmanirrahim. Wih, wih, wih. Gampun. Lampam. Saiz. Saiz helok 2 ekor. Lampam saiz helok 2 ekor. Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lucut. Ya, alhamdulillah itu dia geng. Saiz elok eh. Alhamdulillah. Saiz elok. Kita ambil lagi satu eh. Lagi satu pelampung. Okey, kita ambil pelampung yang last. Okey. Ambil pelampung yang last ni pun ada eh, adikan eh. Okey. Hari dah lewat eh, saya turun petang hari ni. Jadi sekali hanyut tuntang, lepas tu kita pergi casting sebarang lah kejap. Kalau-kalau ada lah sebarang ya. Lama saya tak casting sebaru ni. Saja nak nereh casting sebaru. Kut-kut lah ada kut mahu. Okey. Ini dia pelampung yang last eh. Tadi memang ada, memang ada ikan. Kalau dia tak lucut lagi ada lah. Tengok dari jauh tadi ngombin-ngombin tu. Ha, ni kenapa tak ngombin-ngombin? Tapi dia berat. Ha, berat kat depan tu ada lah tu. Ha, tengok. Ih, dia buat lari ke sana pula. Hui. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Oh, seekor sahaja. Seekor je. Tapi saiz boleh tahan lah. Saiz boleh tahan. Okey. Alhamdulillah. Itu dia. Kuek, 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 kuek bunyi. Ha, boleh tahan lah saiz. Alhamdulillah. Okey. Settle menentang.
Ini yang dua ekor tadi. Dia lah. Lampung yang mana? Yang ni kot. Yalah, yang ni. Lampung yang ini. Alhamdulillah. Padu lah. Saiz boleh tahan lah. Okay. Tengok geng, sikit je kena. Kat hidung sikit. Rezeki lah. Saja rezeki je. Alhamdulillah. Okay. Lampung ni dua ekor eh. Saiz boleh tahan lah. Boleh tahan lah. Lebor-lebor apa tapak tangan. Lebor-lebor tapak tangan. Alhamdulillah. Okay. Moh kita pergi casting pula. Ni pun dah ada berapa ekor. Banyak oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ekor yuk. Sekali jalan 6 ekor. Okay. Ni saya nak casting pula. Right. Kita keluarkan dulu casting ni. Okay. Saja je try-try casting sebaru. Lepas hanyut menuntang sekali ni sebab masa pun dah suntuk sangat. Jadi boleh buat sekali je menuntang, lepas tu balik tu casting je lah. Okay. Ikan ni pun letak dulu dalam ni karung. Dia dah hidup tak lama sikit. Alhamdulillah. Oh, besar-besar kot. Memang sekali hanyut lepas menggulai tu. Penuh lah poyuk menggulai. Okey, spot batu-batu. Ada pukat kat situ. Kena pukat tu haru je. Oh, strike kan? Alhamdulillah. Oh, strike. Jambu ni. Macam nyua-nyua je. Jatuh-jatuh terus sambung je. Haa, nyua-nyua. Nyua-nyua kan? Alhamdulillah, dapat strike nyua-nyua sekor. Okey, nyua-nyua ni kita release je lah. Hei, laju je kamu sambung je. Jatuh kewang terus sambung je. Okey, nyua-nyua ni kalau bela cantik lah. Okey. Haa. Ataupun seluang jua orang sini panggil. Okey, release. Wah, oh, strike kan? Alhamdulillah. Oh, strike lagi. Oh, ini nyua-nyua lagi kan? Nyua-nyua lagi makan kewang. Itu dia. Nyua-nyua ataupun seluang jua eh. Nyua-nyua. Boleh lah buat rasa-rasa nyua-nyua ni. Sebaru tak nak makan lagi. Nyua-nyua yang sudi ambil kewang. Okay. Nyua-nyua yang kedua. Right. Ha, itu dia. Bela ekor dia memang lawa. Sebab apa tengok mulut dia. Cantik eh. Okay, release. Right. Nyua-nyua yang sudi makan kewang petang ni kan. Sebaru belum lagi. Tak mandang lagi sebarunya. Nyua-nyua pun nyua-nyua. Jadi, apa tu, ada rasa getaran je. Dekat tangan. Aduh, strike yang paling kecil huh. Ikan seluang pun bedeh. Ikan seluang pun bedeh. Allahu Akbar. Janji strike eh. Oh, alhamdulillah. Strike geng. Gambar tu. Rasanya gambar ni. Oh, nyua-nyua lagi. Nyua-nyua yang ketiga, geng. Besar-besar nyua-nyua. Nyua-nyua yang ketiga, geng. Alhamdulillah. Besar-besar nyua-nyua ni. Oh. Nyua-nyua yang ketiga, eh. Ya, nak buka mata kain. Okey. Aku lepas balik. Ah, jom. Ah, release balik. Memang dia tak duduk diam. Kalau dia kena... Kalau kita pegang ni memang tak duduk diam. Nyua-nyua. Ataupun... Seluang jua, orang sini panggil seluang jua. Ha, dia memang suka makan kewang. Baik.
Baik, syukur alhamdulillah episod kali ni sampai di sini saja. Alhamdulillah episod pergi menuntang balik casting. Alhamdulillah menuntang tadi mula-mula tadi dapatlah 6 ekor ikan lampam, lepas tu balik casting dapat strike 3 ekor ikan nyua-nyua ataupun seluang jua lah. Alhamdulillah ikan sebaru tak mandang pula, tak nak pula makan gewang hari ni. Okey, terima kasih kerana menonton daripada mula sampai ke habis. Saya doakan anda semua sihat, doakan saya juga pun sihat. InsyaAllah. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bye, kita berjumpa lagi di episod yang akan datang.